First blood. Double kill. Good job. Double kill. Triple kill. Bangun cepat tu bang bocil. Aduh, gila lah bang. Satu doang bang main bubar ni. Need equipment. Thanks. Blood. Double kill. Blood. Ay, nice. Masuk. Tumbang jalan polisi. Jalan polisi. Kenapa? Mati kau. Nah, cuma dia mau ngomong. Anjay. Nah. Kill. Need equipment.
Triple kill. First blood. Kill. Double kill! Triple kill! Help!
Double kill.